21 ditahan terlibat kegiatan calling center penipuan pelaburan mata wang kripto. Pengarah JSJK Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof berkata, sindiket beroperasi kurang dari satu bulan yang lalu. Kesemua mereka ditahan di sekitar ibu kota pada 19 Ogos lalu. Mereka dipercayai menggunakan banglo mewah yang terletak jauh dari jalan utama dan dilindungi dengan dua lapisan pagar tinggi. Hasil serbuan, 21 individu terdiri daripada satu lelaki warga tempatan, 16 lelaki dan satu wanita warga China, satu lelaki warga Hong Kong, satu wanita warga Laos dan satu lelaki warga Myanmar berusia lingkungan 22 hingga 37 tahun telah ditahan. Kesemua suspek didapati memasuki Malaysia menggunakan pas lawatan sosial dan menerima gaji berbentuk komisen sebanyak 20%. Turut dirampas 17 set komputer, 55 telefon bimbit pelbagai jenama, satu router, satu set kunci rumah dan dua unit penggerak.